saya minta pelajar-pelajar kita yang dah ada tempat di universiti-universiti tertentu jangan berangkat dulu seperti apa yang telah diminta melalui circular Kementerian Pendidikan, dan saya minta syarikat-syarikat swasta yang menaja jangan dengan senyap-senyap hantar pelajar kita semata-mata untuk keuntungan. Saya tahu 200 pelajar kita, walaupun dah diarahkan jangan pergi dahulu, tetapi telah sampai ke Mesir, dan 200 tu berada dalam keadaan yang bukan sahaja membimbangkan tetapi tidak perlu, kerana kementerian pun tengah usahakan di peringkat G2G dan juga kementerian dengan kementerian dan universiti-universiti di Mesir untuk kita tangguh pendaftaran, kita tangguh peperiksaan ulangan yang perlu dilakukan. Jadi mak bapak jangan bimbanglah, jangan letakkan anak-anak kita ni dalam keadaan yang berisiko. Dan syarikat-syarikat swasta jangan melihat keuntungan untuk meletakkan anak-anak kita dalam keadaan sebegitu rupa. Akhirnya kalau kita buat keputusan nak kena balik, menyusahkan mereka saja.